Yeah. Tukang rekod pun keluar aksi yang agak lucah. Yes, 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 yes. Yes. Loh. Kena bulan worm. Oh, careful, rod. Jaga rod, jaga rod, jangan angkat. Boleh tu, boleh tu. Relax, relax. Relax, relax. Ha, turun ke depan sikit. Turun ke depan sikit. Nah, aku pegang rod. Dah. Okey. Jangan angkat. Dah set tepi. Seret. Ha, bulan ni kita kena seret. Seret tepi. Yes. Oop. Terbaik. Pegang lelok. Yes. Buka drag. Buka je. Ha. Ha, tu dia. Terbaik. Gunakan SP prototype. Tak ingat jenis worm apa. Flexi worm, flexi tail. Ha, terbaik. Ya, ikan bulan. Catch and release. Ya. Oh, tepi tu mana? Marah apa awek dia kena take apa kot. Alright. Terbaik.